Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya akan menyambung pembentangan daripada kawan saya dalam tajuk yang sama tentang sifat dan adab seorang da'i. Yang ketiga, seorang da'i perlulah ada ilmu dan kearifan terhadap apa yang didakwahkan. Kerana orang yang berilmu merupakan mereka yang mampu menunaikan hak dakwah dan mampu melaksanakan dakwah dengan sebenar-benarnya. Dan ilmu yang mereka miliki merupakan warisan daripada Rasulullah SAW dan daripada pendalaman ilmu agama mereka sendiri. Banyak kesan yang buruk berlaku disebabkan oleh orang yang jahil dalam berdakwah. Namun, hal itu tidak disedari. Sebagaimana telah difirmankan oleh Allah dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-9. Adakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui? Renungkanlah apa yang dilakukan oleh seorang hamba ke atas kejahilannya yang telah membunuh 99 orang. Kemudian ia datang kepada seorang ahli hikmah dan bertanya, apakah masih ada taubat pengampunan baginya? Yang keempat, seorang da'i perlulah beramal dengan ilmunya dan beristiqomah dalam amalan ibadahnya. Tidak ada kebaikan bagi seorang da'i jika amalannya tidak sama dengan ilmu yang dia miliki dan dia tidak beristiqomah dalam amalan ibadahnya. Seperti dalam surah As-Saff ayat 2 hingga 3, Allah telah berfirman, "Wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu mengatakan sesuatu yang tidak kamu kerjakan? Itu sangatlah dibenci di sisi Allah jika kamu mengatakan apa yang tidak kamu kerjakan." Berdasarkan surah tersebut, kita mestilah mencari dan mempelajari ilmu, beramal dengan ilmu yang kita miliki dan barulah kita menyampaikan ilmu yang kita miliki itu kepada orang lain. Dan kita mestilah sentiasa beristiqomah dalam amalan ibadah kita. Kerana orang yang tidak beramal dengan amalan ibadahnya merupakan suatu perkara yang dibenci oleh Allah, malah mendapat azab di akhirat kelak seperti dalam hadis tersebut yang dijelaskan bahawa orang yang berdakwah tapi tidak mengamalkan apa yang didakwahkannya, malah dia mendapat azab seperti isi perutnya yang keluar terurai-urai hingga ia berputar-putar bagaikan seekor kedai yang berputar-putar dalam mesin penggilingnya. Yang kelima, mestilah mempunyai pemahaman yang sempurna, pengetahuan yang sesuai dengan dakwah itu sendiri, dan pemahaman tersebut mestilah secara menyeluruh daripada beberapa perkara seperti pertama, hakikat dalam melakukan dakwah mengikut keperluan pada waktu tersebut. Yang kedua, situasi orang yang berada di sekeliling yang menerima dakwah tersebut. Yang ketiga, situasi keadaan pendakwah itu sendiri. Jika tidak memperhatikan perkara tersebut, disedari ataupun tidak disedari, tujuan dakwah yang dilakukan untuk memperbaiki keadaan manusia malah mendatangkan masalah dan malapetaka. Jadi, seorang da'i itu haruslah membuat perancangan dan skrip dalam dakwahnya, menetapkan unsur penting, keseimbangan dalam berdakwah, dan disempurnakan dengan pengetahuan serta kearifan dalam menyampaikan dakwahnya. Seorang da'i mestilah mempunyai gaya penyampaian yang penuh hikmah. Gaya bahasa yang disampaikan oleh da'i haruslah dipenuhi dengan kebijaksanaan dan disesuaikan dengan tempat dan keadaan orang yang disampaikan padanya. Orang yang dianggap bijak adalah orang yang tahu dalam memilih cara dakwah dan menempatkannya sesuai dengan situasi dan keadaan. Seperti dalam surah An-Nahl ayat 125, serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan pengajaran yang baik dan berdebatlah dengan mereka dengan cara yang baik. Seterusnya, orang da'i mestilah berakhlak mulia. Jika hubungan yang kuat pada Allah merupakan sifat yang terpenting dari sudut hubungan antara da'i dengan Allah, maka berakhlak mulia pula merupakan sifat yang terpenting dari sudut hubungan da'i kepada orang-orang yang menerima dakwah. Dalam surah Al-Qalam ayat yang keempat, Allah telah menyifatkan Rasulullah SAW ini sebagai pendakwah pertama yang tinggi dengan akhlak mulianya. Allah juga telah menjelaskan keutamaan akhlak dalam firman-Nya
Dalam surah Ali Imran ayat 159, maka berkat rahmat Allah engkau Muhammad berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya engkau bersikap keras dan berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekitarmu. Kerana itu, maafkanlah mereka dan mohonkanlah ampunan untuk mereka dan bermesyuarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila engkau telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah kerana sesungguhnya Allah mencintai orang yang bertawakal. Dalam hadis pula, Rasulullah telah menjelaskan kepada kita tentang kedudukan akhlak yang mulia dalam sabdanya, orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah orang yang paling baik akhlaknya. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik terhadap para isterinya. Dan juga sabda beliau, tidak ada yang lebih berat dalam timbangan orang mukmin pada hari kiamat melainkan akhlak yang baik. Sesungguhnya Allah amatlah murka terhadap orang yang keji dan juga jahat. Jadi, seorang da'i harus berusaha keras untuk menghiasi dirinya dengan akhlak yang mulia dan melepaskan diri dari akhlak yang buruk kerana ilmu diperoleh dengan cara belajar sementara kesabaran diperoleh daripada latihan kesabaran. Berdasarkan apa yang telah dihuraikan sebentar tadi, kesemua sifat daripada 3 hingga 7 tersebut merupakan sifat-sifat yang perlu ada pada seseorang dalam menjadi da'i yang menyampaikan pada orang yang menerima dakwah. Oleh itu, kita mestilah berlatih untuk menanam sifat-sifat ini dalam diri kita supaya penyampaian kita dapat memberi manfaat kepada orang yang menerimanya.